Cuba selawat ke Nabi sekali. Allahumma. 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 Salli wa sallim ala sayyidina. Ala sayyidina. Ala sayyidina Muhammadin. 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 Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Semalam Allah sebut di Masjid Ar-Ridwan Ulu Kelang, dalam kitab Al-Qawlul Badai' ala salati ala Nabi Syafiq Al-Imam Hafiz As-Sakhawi sebut, siapa-siapa nak jumpa Nabi, paling kurang satu hari kena 600 kali selawat ke Nabi. Cuba tanya diri kita masing-masing, berapa kali sehari selawat ke Nabi? 10 kali pun tak boleh. Pahlah ke mana nak jumpa Nabi dunia, apatah lagi akhirat. Allahu Akbar. Paling sikit orang nak jumpa Nabi, dalam satu hari kena 600 kali selawat. Allahumma salli alaihi wa alaihi wa alaihi. 600 kali. Tak kalau tak boleh, tak boleh jumpa Nabi. Nak jumpa orang ada dosa banyak. Nak jumpa orang ada hati kita kotor. Nak jumpa orang ada kita tidak hubbun Nabi. Kita hubbun dunia. Dalam hati ni kasih dunia. Nak jumpa Nabi ke mana? Allahu Akbar. Ada ulama tempat Allah mengaji di Yaman. Nama dia Habib Abdullah bin Husin bin Tahir. Paling sikit tiap-tiap hari selawat ke Nabi 25,000 kali sehari. Allahu Akbar. Subhanallah. Sebab tu dia boleh jumpa Nabi, boleh tengok Nabi. Dan semalam pun Amor cerita di Masjid Ar-Ridwan, seorang perempuan yang dicerita oleh Habib Umar waktu Amor mengaji di Yaman, perempuan ni tiap-tiap hari tengok Nabi. Allahumma salli alaih. Tiap-tiap hari boleh tengok Nabi, tiap-tiap hari jumpa dengan Nabi. Satu hari dia menangis, duduk seorang teriak. Allah, teriak, menangis. Orang Kelantan panggil teriak. Sini panggil apa? Menangis. Orang Kelantan panggil teriak. Duk teriak seorang, duk menangis. Tiga hari duk menangis. Lalu seorang lalu kat depan dia, limazah tabki, bapa gak mocik teriak, mocik menangis. Lalu mocik kata, lam yara Muhammadan thalatha ayyam. Aku tak tengok Nabi tiga hari. Kita ni kalau teriak piti hilang. Piti hilang teriak, teriak bapa piti hilang. Bapa teriak, mak mati. Bapa teriak, bini mati. Tapi tak pernah pun kita teriak nak tengok Nabi. Allahumma salli alaih. Makcik ni tiga hari teriak. Orang tanya bapa teriak ke? Tak tengok wajah Nabi tiga hari. Allahumma salli alaih. Lepas tu orang tanya makcik tengok Nabi hari-hari. Hari-hari tengok Nabi. Berapa kali makcik selawat? Paling sikit dalam satu hari 15,000 kali sehari. Allahumma salli alaih. Gitu mau orang dulu nak jumpa dengan Nabi. Allahu Akbar. Baru ni Indonesia, Habib Munzir Al-Musawa rahmatullah alaih, ulama muda, umur 40 mati. Anak murid 2 juta orang. Waktu dia mula-mula mengajar majlis maulid Nabi, 4 orang anak murid. Tapi akhirnya tersebar sampai jutaan orang Indonesia yang mengikut majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baru ni meninggal umur 40. Awal sekali dia mimpi Nabi dalam hidup dia umur 20 tahun. Umur 20 jumpa Nabi dah. Kita ni umur 60 sekali habuk dah jumpa Nabi. Allahu akbar. Dah tak ada hub, tak ada kasih ke Nabi. Bagaimana nak tengok Nabi? Habib Munzir Al-Musawa rahmatullah alaih, waktu umur dia 20 tahun mimpi jumpa Nabi. Nabi kata, hey Munzir, mu tak boleh tengok aku, melainkan mu kena jumpa dengan aku waktu mu umur 40. Tiba-tiba cukup umur 40, kembali ke rahmatullah. Allahumma salli alaih. Itu cerita ulama-ulama yang hebat di negara Indonesia, negara yang paling ramah ulama dan negara Islam yang terbesar di dunia hari ini. Allahu Akbar. Baik, habis.